Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, kita ucap syukur pada Allah Subhanahu wa taala di atas kesempatan ruang yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada kita pada saat ini. Maka dapat sama-sama kita menjalankan tanggungjawab terhadap Allah Subhanahu wa taala, melaksanakan ibadat terhadap Allah Subhanahu wa taala, dan juga kita panjatkan setinggi-tinggi kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala di atas nikmat iman dan juga Islam yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada kita sehinggalah ke saat ini. Moga-moga ia menjadi syarat diterimanya segala amalan kita, dan juga menjadi sebab kita dimasukkan ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Ini musim-musim mati Allah Subhanahu wa taala. Kita sambung lagi perkongsian kita berkenaan dengan kitab Apa Erti Saya Menganut Islam. Dalam bab yang ketiga, saya muslim, saya mestilah muslim dari sudut akhlak. Jadi pada perkongsian kita yang lepas, kita menyebut bahawa Islam ataupun ad-din sebagai salah satu cara hidup kita sebagai orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi Islam sudah tentu dia terdiri daripada tiga asas yang perlu kita fahami dan juga perlu kita pelajari. Yang pertama ialah asasnya ialah berkenaan dengan akidah tauhid kita terhadap Allah Subhanahu wa taala. Kita mengakui bahawa Allah Subhanahu wa taala lah yang menciptakan kita, yang menciptakan langit dan bumi, yang menciptakan apa yang ada di antara langit dan bumi. Yang keduanya ialah syariat Allah Subhanahu wa taala mesti kita dokong dan juga mesti kita laksanakan segala perintah daripada Allah Subhanahu wa taala, dan juga meninggalkan segala larangan daripada Allah Subhanahu wa taala. Mesti dilaksanakan secara keseluruhannya. Dan yang ketiga yang kita nak berkongsi pada malam ni ialah berkenaan dengan tasawuf ataupun akhlak kita sesama manusia dan juga dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi muslim muslimat mati Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala mengutuskan kepada kita umat Nabi sallallahu alaihi wasallam, umat akhir zaman, seorang rasul yang menjadi penutup bagi sekalian nabi dan juga rasul-rasul sebelum daripada diutuskan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Allah Subhanahu wa taala kirimkan pada kita, utuskan pada kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai penyuluh jalan kepada kita, membawa kita memahami wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Nabi mari dapat wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala terang pada kita tentang kehidupan kita, tentang bagaimana kita nak ikut Allah Subhanahu wa taala, kaedah yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala, cara yang kehidupan yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala, cara hidup yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam mari pada kita ni, dia lengkap selengkap-lengkapnya dari semua aspek kehidupan kita. Sama ada dari aspek kepimpinan jadi seorang ketua, ataupun dari aspek kekeluargaan jadi seorang ayah, ataupun dari aspek jadi seorang sahabat kepada para sahabat. Jadi Allah Subhanahu wa taala sebut pada kita dalam Al-Quran, laqad kana fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmil akhir wa dzakarallaha katsiran. Demi sesungguhnya
adalah bagi kamu padri Rasulullah SAW itu contoh ikutan yang baik, iaitu bagi orang yang sentiasa mengharapkan kereda Allah Subhanahu Wa Taala dan balasan baik hari akhirat, serta ia pula menyebut dan mengingati Allah sebanyak-banyaknya dalam masa susah dan senang. Jadi Nabi SAW mari pada kita menjadi contoh teladan bagi kita. Ada perkara yang Nabi SAW menjadi contoh kepada kita, ada benda yang kita tak boleh ikut, 100% kita tak boleh ikut. Maknanya contoh teladan yang Nabi SAW bawa, kadang-kadang bukan 100% kita boleh ikut belaka. Sebagai contohnya, Nabi mari dalam keadaan Allah Subhanahu Wa Taala cipta Nabi semedikian. Yang mana wajah Nabi, tubuh badan Nabi, rambut Nabi. Hari itu kita dah nak tiru. Tak, buat aku mana-mana pun, kalau kita ni hitam, hitam situlah. Tak, kalau kita putih, putih situ. Maknanya hari itu contoh ikutan hok kita tak boleh ikut. 100% tak boleh ikut itu. Tak. Tapi ada contoh-contoh yang lain Nabi SAW bawa pada kita. Sebagai contohnya, Nabi SAW bawa pada kita bagaimana nak jadi ketua keluarga yang hebat. Nah, itu kita boleh ikut. Tak. Ataupun macam mana nak jadi pemimpin negara yang mengambil berat berkenaan dengan rakyat dia. Nah, itu kita boleh ikut juga. Ataupun Nabi SAW bawa mari contoh pada kita bagaimana pergaulan Nabi SAW dengan para sahabat. Itu kita boleh ikut. Tapi dalam banyak-banyak aspek yang Nabi SAW mari beri contoh pada kita, tidak semua kita boleh ambil secara total, secara keseluruhan. Kalau kita contoh, sebut contoh-contoh tadi, mungkin ada satu-satu sudut ataupun aspek contoh yang Nabi SAW beri pada kita, tunjuk pada kita, kita boleh ambil 20%, 30% je. Ada hak perkara kita boleh ambil 70%, 80%. Tak. Salah satu cara tak. Maknanya kita mungkin boleh jadi pemimpin hebat, tapi belum tentu kita boleh jadi seorang ketua keluarga yang hebat. Tak. Tapi kalau Allah Subhanahu Wa Taala beri belaka, mana boleh belakalah tak. Nak bagi tahu pada kita bahawa hak sempurnanya adalah Nabi SAW. Berbanding kita ni manusia yang diberi tunjuk ajar oleh Nabi SAW supaya ambil contoh teladan daripada Nabi SAW. Contoh teladan ni mari daripada Nabi SAW untuk kita amal ni. Bukan dia mari kita boleh buat-buat tak. Mana akhlak kita ni, tabiat kita ni tak. Maknanya benda tu bukan hak kita buat-buat berlakon tak. Dia mari daripada akidah yang betul dan juga keimanan yang kuat terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Maknanya kalau kita pegang betul-betul Allah Subhanahu Wa Taala, kita kata tadi, Allah ni Rabb kita, Tuhan kita yang menciptakan kita, yang menjadikan langit dan bumi, dan juga kita beriman dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita menjalankan syariat dia, sembahyang bang kita, puasa kita, zakat kita, ekonomi kita ikut segala perintah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi hasil daripada tadi ni, akidah betul tadi dan juga keimanan yang kuat, syariat yang kita laksanakan, ibadat kita laksanakan, jadi hasil dia dapat akhlak dan juga tasawuf yang murni, yang betul, yang tulen. Mana benda ni bukan boleh buat-buat tak. Tabiat kita ni selama ni, maknanya bukan dia tiba-tiba kita mari hari ni kita nak buat baik sekian-sekian. Mungkin kita boleh kekal tak 3-4 hari, tapi lebih daripada tu tak boleh. Sebab dia bukan mari daripada hati iman kita. Dia mari daripada buat-buat kita. Kita berlakon lah, kita kata tak, orang berlakon ni boleh jadi belaka tak. Nak jadi kaya boleh, nak jadi miskin boleh, nak jadi baik boleh, jadi jahat baik boleh. Boleh belaka tak. Tapi akhlak baiknya pribadi dia, tutur kata dia, mari daripada iman dalam hati. Dan semuanya datang daripada pelaksanaan syariat ibadat yang Allah Subhanahu Wa Taala wajibkan atas kita. Bila mana Nabi SAW hijrah, sebelum Nabi SAW hijrah daripada Mekah ke Madinah, maka masa di Mekah tak ada pun syariat yang banyak yang Allah Subhanahu Wa Taala wajibkan ke atas orang Islam dan juga Nabi SAW. Tak ada, tak banyak. Ada tapi tak banyak. Bilanya hijrah ke Madinah, maka banyak turun hukum-hukum dan kewajipan ke atas umat Islam dan juga Nabi SAW. Jadi kalau tadi akidah kuat dah duduk di Mekah tadi, bila mana turun banyak
hukum dan juga kewajipan ke atas orang Islam dan juga Nabi SAW, maka boleh laksana. Sebab apa? Sebab akidah betul dah tadi, akidah kuat dah tadi, ada keimanan terhadap Allah Subhanahu Wa Taala, maka boleh laksana ibadat dan juga syariat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun syariat, kewajipan, hukum yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kena dengan jiwa dia, tak kena dengan jiwa dia, jiwa dia nak gini, tapi hukum Allah Subhanahu Wa Taala tu orang lain, tapi dia boleh ikut. Sebab apa? Sebab ada keimanan terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Nabi SAW mari pada kita, beri kuduah, contoh teladan yang paling baik, sehinggakan manusia pada zaman kita, sehingga zaman kita hari ni, orientalis barat sendiri, tak, orang kafir sendiri, mengiktiraf Nabi SAW ni sebagai seorang lelaki, seorang manusia yang paling berpengaruh. Man, tak ada orang lain lagi boleh challenge tau. Tak ada orang lain boleh cabar. Tapi Nabi SAW ni diiktiraf sehingga ke akhir zaman. Mau kalau kita tak ada lepas ni pun, orang masih lagi iktiraf mengakui bahawa Nabi SAW ni merupakan orang yang paling hebat sepanjang zaman. Sehingga kiamat lah tau. Sepanjang zaman tu kita kata sampai kiamat. Tak ada lagi orang boleh challenge, boleh tanding Nabi SAW, melainkan Nabi SAW sendiri. Tak. Maknanya mari Nabi SAW ni diakui orang kafir, orang beriman, semuanya mengakui bahawa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam merupakan sebaik-baik manusia dan juga sebaik-baik ciptaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan bila kita sebut akhlak ni, dia lahir daripada keimanan dan juga akidah kita yang betul tadi. Jadi sebelum mana dan selepas mana Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam hijrah daripada Mekah pergi ke Madinah, maka pada waktu tu kiblat utama orang Islam pada waktu tu ialah menghadap ke Masjidil Aqsa. Kiblat pertama dah. Jadi bila gitu, maka Nabi SAW berhijrah ke Madinah. Nabi minta pada Allah Subhanahu Wa Taala supaya berubah arah kiblat tu menghadap ke Baitullahil Haram, Mekah, Kaabah. Jadi bila Nabi SAW minta-minta pada Allah Subhanahu Wa Taala, jadi Allah beri kepada Nabi SAW berubahnya arah kiblat. Sebab orang Yahudi ni dia bunyi tak, maknanya sama je lah Islam dengan agama Yahudi tak, tak ada beza lah, sebab mengadap arah kiblat sama. Dan ada juga di kalangan orang Islam ni rasa tak sedap dengan perintah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan perkara ni Allah Subhanahu Wa Taala rakamkan dalam satu ayat dalam surah Al-Baqarah, laisal birra an tuwallu wujuhakum qiblal masyriqi wal maghrib walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala sebut pada kita, bukanlah perkara kebajikan, kebaikan tu hanya kamu menghadapkan wajah kamu, muka kamu ke pihak atau ke arah timur dan juga barat, tetapi kebajikan, kebaikan tu ialah kamu beriman kepada Allah, beriman kepada hari akhirat, beriman kepada segala malaikat, beriman kepada segala kitab, kepada sekalian nabi yang diutuskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita ngadap kiblat ni tak, maknanya kalau kita ikut ayat ni lah, zahir ayat ni, maknanya bukan satu kebaikan, bukan satu kebajikan. Jadi orang Islam tadi yang berada pada zaman Nabi SAW, bila mana Allah perintah berubah arah kiblat daripada Masjidil Aqsa ke Masjidil Haram, Baitullahil Haram, maka timbul rasa tak sedap tak, timbul rasa tak sedap dalam kalangan mereka. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala terang pada hikmah pertukaran arah kiblat ni, sebenarnya nak menunjukkan pada kita, Allah Subhanahu Wa Taala sebut tadi, bukan satu perkara kebaikan, kebajikan bila kita menghadapkan wajah kita ke arah timur dan juga barat. Sebab orang Yahudi ni dia kiblat dia belah barat tau, Masjidil Aqsa. Nasrani sebelah timur tau. Jadi kalau kita gitu, maknanya kebajikan, buat belaka kebajikan, baik belaka lah, maknanya tak, Nasrani pun baik, Yahudi pun baik, Islam pun baik, tak. Tapi bukan situ kunci dia, bukan menghadapkan wajah kita ke arah kiblat ataupun ke arah timur ataupun barat yang menjadi kunci kepada kebajikan dan juga kebaikan. Kita menghadap wajah kita ke arah kiblat ni sebab kita taat perintah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Mana kalau Allah dah suruh, maknanya tak ada kebaikan juga lah. Kita buat benda-benda tak, kita buat satu perkara tapi tak ada perintah daripada Allah Subhanahu Wa Taala, tak menunjukkan ketaatan kita terhadap Allah Subhanahu Wa Taala, maka tak ada nilai juga.
Tadi ini Allah Subhanahu Wa Taala nak uji ketaatan dan juga sejauh mana kita mematuhi perintah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Mana kalau kira kebaikan ni banyak kebaikan lah. Tak? Dan Allah Subhanahu Wa Taala sebut lagi dalam ayat ni bahawa dan mendermakan seseorang akan hartanya sedang ia menyayanginya kepada kaum kerabat, anak yatim, orang miskin, orang yang terlantar dalam perjalanan dan kepada orang yang meminta, dan untuk memerdekakan hamba abdi dan mengerjakan seorang itu sembahyang serta mengeluarkan zakat. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala nak tunjuk kepada kita bahawa akhlak yang baik ini, kebajikan ini, bukan kita hadap muka kita, wajah kita ke arah kiblat semata-mata, tapi keimanan kita terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Kita kata kita iman, beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita ikut perintah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Mana kalau suruh berubah sekali lagi arah kiblat, kita berubah arah kiblat tu sebab apa? Sebab perintah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Banyak taat perintah daripada Allah Subhanahu Wa Taala tadi. Jadi kita ubah arah kiblat tadi. Dan Allah Subhanahu Wa Taala beri pada kita, beritahu pada kita bahawa kita mendermakan sebahagian daripada harta kita. Kita dermakan harta kita yang kita sayang, kita suka kepada orang-orang tadi. Kaum kerabat kita, anak yatim. Manakala nak derma harta kita, mestilah harta hok kita sayang. Manakala kita nak beri harta kita, nak sedekah harta kita ni masa kita sihat. Masa kita gagah. No, sebab kita masa kita sehat, masa kita gagah ni boleh cari duit lagi, boleh cari harta ni. Jadi kita sayang nak keluar harta kita. Ya tak? Sehingga kita rasa kalau keluar harta kita ni, kita akan jadi fakir. Hilang harta kita, berkurang harta kita. No, masa itulah yang terbaik kita keluarkan harta kita, beri sedekah. Dan Allah Subhanahu Wa Taala susun walik pada kita. Tak? Maknanya Allah Subhanahu Wa Taala sebut, mana kalau kita nak derma harta tu, yang pertama sekali kaum kerabat kita. Bila sebut kaum kerabat ni, dia ada dua. Tak? Sama ada kaum kerabat ni disebabkan oleh akidah, hubungan akidah tadi, ataupun kaum kerabat disebabkan oleh pertalian darah. Tak? Kalau pertalian darah, kita tahulah maknanya. Tak? Adik-beradik kita, mak ayah kita, pak saudara kita, sepupu kita. Tak? Hak dekat-dekat. Jadi hak terbaik ni kalau kita nak keluarkan harta kita, nak beri sedekah, nak beri hadiah, terbaiknya ialah kita beri pada orang yang paling dekat dengan kita, yang ada hubungan silaturahim. Yang mana kita keluar derma tu, keluar hadiah tu, bagi hadiah, beri derma, dapat pahala dah situ. Tak? Lepas tu kita jaga pula tali silaturahim, dapat pula sepahala lagi. Satu kebaikan, mana dua kebaikan kita dapat situ. Bukan tak boleh kita derma ke orang susah, orang fakir miskin ni tak boleh. Tak? Mana kita dahulukan tu tak boleh, tak ada masalah. Tapi yang terbaiknya, yang lebih baiknya ialah kita beri pada kaum kerabat. Waktu tadi ada pertalian darah, ada pertalian silaturahim. Waktu kita sebut tadi, selagi ialah kaum kerabat yang ada pertalian akidah. Sebab apa kita kata pemberian tu yang terbaik juga? Sebab bila mana Nabi SAW hijrah daripada Mekah ke Madinah, kaum muhajirin ni yang mari daripada Mekah, mari selas pinggang. Jadi bila sampai ke Madinah, orang yang duduk di Madinah terdiri daripada Aus dan juga Khazraj ni, yang Nabi SAW betul jadi kaum Ansar. Bila sampai je muhajiri sampai ke Madinah Al-Munawwarah, jadi orang Aus dan juga Khazraj ni pakat beri belaka. Bawa benda yang ada dia beri belaka. Benda dia ada, dia ada bini, dia ada harta, dia ada duit belaka, dia beri belaka ke orang muhajirin ni. Ada yang terima, terimalah. Ada yang terima, ada yang terima. Tak? Jadi dia beri itu atas dasar akidah. Dia kata dia beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, beriman kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi pemberian dia tadi semata-mata nak tunjuk taat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Waktu tu lahir daripada keimanan dia terhadap Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dia ikat janji dengan Nabi SAW tadi, nak pertahankan Nabi. Maknanya lahir daripada keimanan dia. Kalau dia buat tadi, nak beri derma, nak beri harta tadi tu, lahir daripada rasa keimanan dia. Hari ni kita boleh buat baik hari ni. Tak? Mana kita ada iman lagi. Tak? Mana kita boleh buat baik lagi hari ni. Ada iman lagi dalam diri kita. Kalau Allah Subhanahu Wa Taala nak paling tumit kita, lari,
Yang mana cabut iman kita. Tak ada dah kebaikan kita. Kalau kita buat kebaikan pun, sekadar kita nak cari nama, nak cari publicity. Tak, biar orang tengok kita ni dermawan. Tak, hartawan. Derma belaka harta kita, tapi tujuan dia bukan taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan dengan tujuan dapat keredaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan tujuan nak taat pada Allah Subhanahu Wa Taala, tapi nak dapat dunia. Tak. Allah Subhanahu Wa Taala ajar kita gitu, tak. Jadi orang Aus dan juga Khazraj ni, dia beri, keluarkan harta dia, beri pada muhajirin atas dasar ketaatan dia terhadap Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan juga Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mendermakan harta kita, memberikan harta kita, menghadiahkan harta kita kepada kaum kerabat yang kita sebutkan tadi, sama ada pertalian, ada pertalian darah ataupun ada pertalian akidah, semuanya mendapat kebaikan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dikira kebajikan, dikira kebaikan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab apa, kalau kita semayang semata-mata, maknanya akhlak ni, tadi kita kata akidah ni kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi akhlak ni dia mencerminkan kita dengan manusia lain. Kalau orang dah berahi, kita dah berahi situ lah, mana tak? Kalau PM perangai kita molek, maka ramai orang berahi. Walaupun kita tak pandai tak, kita tak cerdik, tapi kalau akhlak kita molek, PM perangai kita molek, orang suka kita. Mari ikut mana-mana, kita miskin ke, tapi disebabkan oleh PM perangai kita, akhlak kita molek, jadi orang suka, orang senang dengan kita. Kita duduk mana-mana pun orang nak sign kita, cuma orang deki je tak, mandok jauh dengan kita tak. Nak menunjukkan bahawa kebaikan tu bila mana kita mendermakan, memberi harta kita, hadiah kita kepada kaum kerabat kita. Dan yang keduanya ialah kita mengeluarkan harta kita, mendermakan kita kepada anak-anak yatim. Tadi kaum kerabat, peringkat pertama, peringkat kedua, anak yatim. Bukan orang fakir miskin lagi tak, mana anak yatim. Mana anak yatim ni yang kehilangan tempat bergantung nafkah dia. Mana mati ayah, maka tak ada tempat gantung nafkah. Mana sebelum balik lah tak, mana selepas balik, kalau balik dah, tak kira dah yatim tak. Tak kira yatim tak. Tak panggil yatim tu. Yatim ni lemana kematian tempat pergantungan nafkah dia. Dan syarat dia mestilah dia belum akhir balik, baru panggil yatim tu. Jadi beri harta kita yang kita sayang tadi kepada golongan-golongan anak-anak yatim. Yang ketiganya, Allah Subhanahu Wa Taala sebut pada kita kebajikan dan juga kebaikan ni ialah kita beri harta kita, kita derma harta kita kepada orang miskin. Orang miskin ni dia tidak akan cukup bagi dia melainkan ada orang sedekah pada dia ataupun beri pada dia. Maknanya makanan dia, pakaian dia cukup-cukup je ataupun tak cukup. Tapi bila mana orang beri, baru cukup keperluan dia. Itu orang berhak dapat lah. Jadi tadi kaum kerabat, sama ada kaum kerabat tadi atas pertalian darah ataupun atas pertalian akidah, yang kedua anak yatim, yang ketiga barulah orang miskin yang patut kita dermakan. Dan yang keempatnya ialah orang yang terlantar dalam perjalanan. Jadi maknanya orang ni bermusafir buat ketaatan tak? Maknanya kalau orang tu bermusafir buat perkara jahat, tak wajib kita beri tak? Bahkan haram kita beri harta kita kepada orang hak musafir tadi, tak pergi jalan semata-mata nak buat maksiat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Tak. Mana ada orang pergi jalan ni semata-mata nak buat jahat. Tak. Pergi jalan mana? Jalan Hak Anyai ke, tak? Jalan Vietnam ke, semata-mata nak buat maksiat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka haram bagi kita beri harta kita, hak kita sayang tadi, kepada orang-orang. Tapi kalau dia pergi bermusafir buat ketaatan pada Allah Subhanahu Wa Taala, tak? Di jalan semata-mata nak tengok keindahan alam cipta Allah Subhanahu Wa Taala, maka sunat kita beri, tak? Apatah lagi kalau orang tu dalam perjalanan dia nak buat ataupun berjuang di jalan Allah Subhanahu Wa Taala, kita akan sebut lepas ni lah, tak? Mana lebih afdal lagi, terbaik lagi kita beri pada mereka yang buat taat pada pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan juga kepada orang yang meminta-minta. Orang minta-minta ni kena tengok juga, kita nak beri lima, nak beri harta kita, kena tengok juga.
Maknanya Allah Subhanahu Wa Taala sebut sini orang hok minta ni bukannya orang hok hok dah cukup kepeluang dia dak. Maknanya hok minta ni orang hok berhak atas benda hok dia minta. Contohnya maknanya si A ni orang kaya. Jadi wajib atas dia keluar zakat. Jadi orang hok si B ni miskin ataupun dia minta hak dia. Tak kira lah dia minta hak dia dengan orang kaya tadi ataupun dia minta dengan baitul mal. Jadi orang hak minta tadi ni wajib diberikan ataupun dilaksanakan permintaan dia sebab dia berhak. Kalau kita tanya orang hak minta-minta mananya, ada tubuh badan kuat sihat tak, tapi duduk tepi jalan minta lagi, ataupun dia boleh kerja tapi pergi jumpa orang ni minta bagi cukup keperluan dia. Ini orang hak tidak berhak lah. Mana kita beri harta kita, derma harta kita kepada mereka. Orang hak mitok ni orang yang berhak dapat harta kita tadi. Tak, hak terdiri daripada orang ni lah. Tak, orang hak ni berhak dia dapat harta tadi sama ada melalui orang kaya tadi, melalui zakat tadi, ataupun melalui baitul mal yang menjaga harta orang Islam. Dan juga Allah Subhanahu Wa Taala sebut lagi, tak, maknanya perkara kebajikan, perkara kebaikan ni bila mana orang tu mengerjakan sembahyang dan juga mengeluarkan zakat. Mana dia mendirikan sembahyang dia dengan maksud dia jaga waktu sembahyang dia. Mana sembahyang pada awal waktu, tepat pada waktu ni. Ataupun dia menjaga segala rukun dan juga syarat dalam sembahyang dia. Maka itu merupakan kebajikan juga, kebaikan juga bagi diri. Mana dia jaga perkara-perkara yang berkaitan dengan sembahyang, dan juga dia mengeluarkan zakat. Maknanya dia cuci harta dia, diri dia, dengan cara dia mengeluarkan zakat yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala tadi. Dan perbuatan orang-orang yang menyempurnakan janjinya apabila mereka membuat perjanjian. Jadi orang yang berjanji, dia menyempurnakan janji dia, menepati janji dia, orang ni juga dikira kebaikan dan juga kebajikan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Tak, mana kita pinjam duit. Kata kita janji nak bayar dalam masa 2-3 minggu lagi. Jadi bila kita bayar ikut on time, ikut masa yang kita tetap tadi, kita setuju tadi, maka kita dapat kebaikan dan juga kebajikan daripada perbuatan kita menyempurnakan janji kita tadi. Nah, itu serok, maknanya kita melunaskan hutang kita tadi juga dikira satu kebaikan dan juga pahala di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Apatah lagi kalulah orang tu dia ikat janji setia dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, maknanya kehidupan dia, dikatalah kita sebut sebelum ni, kita sama berjanji pada Allah Subhanahu Wa Taala bila nak masuk sembahyang kita ni, kita janji dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Jadi katakanlah wahai Muhammad, hidup aku, mati aku, ibadat aku, solat aku ni, pengorbanan aku, semuanya untuk Allah Subhanahu Wa Taala, pentadbir sekalian alam. Mana kita sempurnakan janji kita terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Kita janji sama tak? Mana setiap kali kita nak sembahyang, mana akad takbir, maka kita akan berjanji dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Hidup kita, mati kita, ibadat kita, pengorbanan kita, semuanya untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah janji yang patut dan juga mesti kita tunaikan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Bila mana kita berusaha untuk penuhi janji kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, kita janji tadi, maka dikira kebajikan dan juga kebaikan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Usaha. Maknanya belum tentu kita boleh penuhi perjanjian kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala tadi tak? Mana Allah tak zalim tak? Kalau kita usaha untuk penuhi perjanjian tu, janji kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, maka usaha kita tadi dapat kebaikan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ketabahan orang-orang yang sabar dalam masa kesempitan dan dalam masa sakit, dan juga dalam masa bertempur dalam perjuangan perang sabil. Jadi orang yang tabah, yang sabar menghadapi kesempitan, kesusahan, kemiskinan dan juga susah payah dia memperjuangkan agama Allah Subhanahu Wa Taala di medan perang, maka itu juga merupakan kebajikan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dia sabar di atas kemiskinan dia. Miskin dia. Nak makan payah, nak minum payah, nak pakai payah.
Tapi dia sabar terhadap ujian yang Allah Subhanahu Wa Taala beri. Kalau dia tidak sabar, kemungkinan tercabut dah iman dia, murtad dah, berpaling dah dia. Sebab apa? Sebab Allah Subhanahu Wa Taala seolah-olah zalim dengan dia, beri kesusahan pada dia. Tapi dia sabar, dia tahan atas kesusahan yang Allah Subhanahu Wa Taala beri. Bukan Allah Subhanahu Wa Taala sayang dia dah, tapi Allah Subhanahu Wa Taala akal kita. Kadang-kadang Allah Subhanahu Wa Taala beri kemiskinan ni pada orang-orang tertentu dengan tujuan ialah Allah Subhanahu Wa Taala akal darjat dia. Mana orang miskin ni dekat lagi dengan Allah Subhanahu Wa Taala, sebab dia harap apa? Dia harap sama dengan Allah Subhanahu Wa Taala keluarkan dia daripada kesusahan dan juga kemiskinan. Iaitu orang yang ditimpa oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan kesempitan dalam hidup dia, dok, mana miskin. Dan juga orang yang bersabar di atas tabah dan juga sabar di atas kesakitan yang diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala pun boleh kebaikan dan juga kebajikan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Mana kita sabar sakit kita ni, dok? Sakit 3-4 tahun. Dok baik-baik. Ibu bak situ dok baik, ibu bak sini dok baik, ibu bak dinu dok baik. Dok cari macam-macam tok bomo dok, cari hospital macam-macam dok. Dok ubat macam-macam, belanja habis banyak dok, belanja habis. Tapi dok baik juga. Sakit kita tadi, tapi kita sabar, dok. Maka kesabaran kita, ketabahan kita menghadapi sakit kita tadi, Allah Subhanahu Wa Taala bayar dengan kebaikan dan juga kebajikan. Kita tengoklah macam mana banyak orang ni sakit. Ada setengah orang boleh dah, mana sakit boleh sebut lagi, mulut dia boleh sebut lagi Allah. Tak. Boleh lagi sebut perkara baik, boleh lagi sembahyang. Ada orang sakit, tak, sebelum sakit molek aje tak, mana sembahyang bang dia molek, buat kebaikan, buat amal kebaikan. Tapi bila sakit kau, putus lalu harapan dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Mulut dia keluar sakit, sakit-sakit. Tak, tak ada sebut dah zikir pada Allah ke tak. Eh, mana kita tak berkata jauh lah, mana kita sendiri pun kadang-kadang bila Allah Subhanahu Wa Taala uji dengan sakit dok, sepak batu sikit je dok, sepak tunggu ke, hal pertama sekali keluar daripada mulut kita bukan astagfirullahalazim, hal pertama sekali keluar daripada mulut kita ialah aduh sakit, sakit keluar dulu dok. Bukan kita tidak beriman dok, maknanya hal keluar hal mula-mula keluar daripada mulut kita hal tu. Tapi kalau Allah Subhanahu Wa Taala beri ringan mulut orang hok ditimpa kesakitan, ketabahan, kesabaran pada dia, bila mana tiba ditimpa kesusahan, kesakitan, maka hok keluar daripada mulut dia ialah istighfar pada Allah Subhanahu Wa Taala ataupun ucap puji pada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya tak? Maka dia dapat kebajikan dan juga kebajikan daripada dia tabah dan sabar menahan kesakitan dia. Begitu juga orang yang berperang pada jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Mungkin zaman kita ni, tempat kita tak begitulah dok. Tapi nu di negara-negara lain tu dok, Afghanistan ke, Iraq ke, di Palestin ke. Orang hok berjuang dalam medan perang di jalan Allah Subhanahu Wa Taala ni, dok. Walaupun kita nampak dia gitu, maknanya dia boleh tahan, boleh sabar. Tabah lagi dok. Maknanya tak ada air, tak ada api, tak ada elektrik, tak ada makanan, boleh sabar lagi. Dok, siapa hatakan orang hok orang kafir dok, orang bukan Islam ni, tengok bila tengok orang Palestin ni perjuangan dia nak pertahankan tanah air dia, kesabaran dia hadapi kesempitan hidup dia, duduk tanah dak besar mana dok, Gaza tu, maknanya 2.3 juta orang ataupun lebih daripada tu duduk situ. Dalam keadaan gitu dia boleh lagi kekal keimanan dia terhadap Allah Subhanahu Wa Taala dan juga sabar dengan ujian yang dia beri oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita ni boleh pergi mari mana dok? Dok kampung kita loh pergi mari lah mana dok? Boleh keluar pergi mari tak ada masalah. Tapi orang hok dok di Gaza, di Palestin, mana dok situ lah, mana dok lagi mana? Yang tak ada bekalan makanannya, ubat-ubatan dia tak cukup. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala uji dia setara tu. Dok mana kalau kata nak keluar daripada kesusahan tu, daripada kesempitan tu, daripada susah perang ni, mana keluar daripada Gaza tu duk masuk ke negara-negara hok duk sebelah dia. Senang lenang dok, cari kerja, boleh makan, boleh minum, ada sumber pendapatan. Boleh buat gitu. Tapi harga nak bayar kemerdekaan tanah air dok sama gitu. Kalau ada pakat-pakat keluar belaka, dok, mana tak ada lah tanah air dia tak ada dok. Hilang terus. Dok, ada setengah orang kata maknanya
Kita nak selamatkan penduduk Ghazah ni, jadi kita nak bawa keluar belaka. Dah selama ni dia tahan selama ni tak? 70 tahun, 80 tahun ni tahan tanah dia, tanah air dia ni. Mana sia-sia ke tak? Tapi Allah Subhanahu Wa Taala balah. Tak, insya-Allah lah, mana dak Allah Subhanahu Wa Taala balah dia dengan kemenangan isi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ketabahan dia, kesepetan yang dia lalui, kesusahan yang dia lalui di medan perang tu, semuanya Allah Subhanahu Wa Taala balah, ganjarkan dengan kebaikan dan juga kebajikan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dan juga Allah Subhanahu Wa Taala sifatkan mereka-mereka tadi ni yang mengeluarkan harta dia beri kepada kaum kerabat, anak yatim, orang miskin, orang yang dalam perjalanan. Tak. Mereka ni Allah Subhanahu Wa Taala golongkan mereka ni sebagai orang yang beriman. Tak. Mana mungkin, maknanya sifat-sifat tadi ni, akhlak tadi ni keluar kalau mereka ni tidak beriman pada Allah Subhanahu Wa Taala. Tak mari daripada hati mereka sendiri. Tak mari daripada hasil keimanan mereka terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh sebab kita percaya dengan Allah, kita yakin dengan Allah, maka Allah mudah kita buat kebaikan. Tak, mana buat kebaikan dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala tadi tak? Mana benda kita sebut tadi terjadi disebabkan keimanan kita dan juga izin daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Mana kebaikan tadi mustahil terjadi, mustahil berlaku kalau tak ada izin daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Berimanlah, kita kata beriman setara mana pun, kita kata kita percaya dengan Allah Subhanahu Wa Taala, beriman dengan kitab Allah Subhanahu Wa Taala, beriman dengan nabi-nabi, kalau tak apa izin Allah Subhanahu Wa Taala, maka tak boleh buat tadi kebaikan, kebajikan tadi. Tak? Jadi Allah Subhanahu Wa Taala tunjuk pada kita bahawa inilah sifat akhlak orang yang beriman. Dan akhlak-akhlak ni, sifat-sifat ni dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak? Dan Nabi SAW mari pada kita sebenarnya untuk menyempurnakan akhlak, akhlak kebaikan. Tak, mari Nabi tunjuk pada kita supaya kita boleh amal. Tak? Dan para sahabat mari temu dengan Sayyidatina Aisyah. Tak? Tanya pada Sayyidatina Aisyah ni, bagaimana akhlak Nabi SAW? Jadi bila sahabat tanya Sayyidatina Aisyah, jadi Ummul Mukminin jawab, akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam ni adalah Al-Quran. Jadi Sayyidatina Aisyah ni, Ummul Mukminin, baca ayat qad aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim khash. Jadi baca ayat ni nak menunjukkan bahawa akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang tercatat dalam Al-Quran. Dan hok kita baca tadi, hok kita dengar tadi, itulah akhlak daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mana kok mana pun Nabi sallallahu alaihi wasallam mari pada kita terpulang kepada keimanan kita. Tak. Kita rasa percaya dengan Nabi, rasa percaya dengan Allah Subhanahu Wa Taala, percaya dengan hari akhirat. Maka apa benda Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh tunjuk pada kita, maka kita buat belaka. Tak. Dan juga Nabi sallallahu alaihi wasallam mari pada kita orang beriman ni, memang kita yakin dah, percaya dah Nabi sallallahu alaihi wasallam ni memang bawa contoh teladan yang baik. Bagi orang yang kufur, yang tidak beriman pada Allah Subhanahu Wa Taala, mereka juga percaya. Sebab apa? Sebab Nabi SAW dok kata dengan lidah dia semata-mata. Dia tunjuk dengan perbuatan dia. Dan kalau kita tengok sepanjang sirah Nabi SAW ni, ramai orang masuk Islam ni disebabkan oleh akhlak daripada Nabi SAW. Bukan sebab Nabi pergi perang dok. Sebab Nabi tunjuk akhlak baik. Hatta masa duduk di Mekah pun, masa duduk sebar lagi agama Islam ni, orang semua, orang kafir semua percaya Nabi SAW ni orang baik. Lepas tu duduk sebar lagi, duduk ajak lagi kepada Islam, duduk ajak lagi kepada tauhid, kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi orang percaya dah Nabi SAW ni orang baik. Apatah lagi bila Nabi SAW sebar Islam ni, maka bawa pula akhlak yang baik. Lagilah orang percaya, lagilah orang yakin dengan Nabi SAW. Jadi sebagaimana kita sebut dari awal tadi, maka tiga perkara ni, akidah, syariat dan juga akhlak ni, dia jadi asas utama kepada adin, cara hidup kita. Mana fardu ain, mana kita belajar tiga-tiga perkara ni dok. Berkenaan dengan akidah, kenal Allah Subhanahu Wa Taala, syariat Allah Subhanahu Wa Taala, hukum-hukum dia dok. Dan juga kita letak dalam diri kita akhlak-akhlak yang baik. Jadi ketiga-tiga perkara ni fardu ain untuk kita belajar dan juga cari guru
untuk kita isi dalam dalam diri kita. Kalau kita buang salah satu, maka tak sempurna. Walaupun hebat dah ke, akidah kita hebat, syariat kita hebat, tapi akhlak dah hebat, akhlak kita tinggal, maka tak sempurna juga. Tapi kalau kita bawa semua sekali, walaupun tak sempurna, tapi dia lekat dah. Akidah kita ada, belajar syariat pun kita belajar, akhlak pun kita ada, walaupun tak sempurna, tak 100%, tapi dia melengkapi kehidupan kita sebagai kehidupan Islam yang kita kata adil, cara hidup Islam tadi. Jadi sekadar itulah perkongsian kita pada malam ini. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala membukakan jalan kepada kita untuk beriman pada Allah Subhanahu Wa Taala, melakukan kebaikan pada Allah Subhanahu Wa Taala. Seterusnya Allah Subhanahu Wa Taala mempermudahkan jalan kita untuk masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Iftah alaina futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin afdhal mursalin wa imamal muttaqin bi rahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin.